Okey, kita dah sampai soalan nombor 3. Dua fungsi f dan g ditakrifkan oleh fx sama dengan 3x tambah 4 dan gx ialah x kuasa 2 tambah 6. Cari ungkapan bagi fg dan gf, kemudian cari nilai-nilai x apabila a f sama dengan g dan b fg sama dengan gf. Jadi soalan asal dia tu sebelum soalan a adalah so cari fg dan gf. Fg ialah memasukkan, okay, memasukkan g ke dalam f di mana x berada. Jadi kita salin 3 bracket tempat x kita gantikan sebagai x kuasa 2 tambah 6 dan tambah 4. Jadi kita buka bracket, kita dapat 3x kuasa 2 tambah 18 tambah 4, iaitu 3x kuasa 2 tambah 22. Jadi kalau gf bermaksud f kita masukkan ke dalam fungsi g di mana x berada. Tempat x tu, x kuasa 2 itu kita gantikan sebagai 3x tambah 4. Jadi di sini kita bracket kan 3x tambah 4 kuasa 2 sebab tempat 3x tambah 4 tu letak di sini dan tambah 6. Jadi bagaimana kita nak permudahkan? Kita tulis dua kali 3x tambah 4 darab dengan 3x tambah 4 tambah 6. Jadi kita akan dapat, kita darabkan 3x dengan 3x, 9x kuasa 2 dan 3x darab 4, 12x dan 4 darab 3x, 12x, 4 darab 4, 16 dan tambah 6. Kemudian kita pemudahkan yang ini, itu jadi 9x kuasa 2 dan 12 ialah 24x dan 16 tambah 6 ialah 22. Okey, itu untuk fg dan gf. So terusnya soalan A, dia katanya kemudian cari nilai-nilai x apabila f sama dengan g. F sama dengan g bermaksud fungsi f sama dengan fungsi g, apakah nilai x yang bila dimasukkan ke sini adalah sama bila masuk dekat sana. Okey, itu maksudnya. Jadi kita masukkan saja fungsi tersebut, iaitu 3x tambah 4 sama dengan x kuasa 2 tambah 6. Dan nampak tak di sini adalah persamaan kuadratik. Jadi persamaan kuadratik nak selesai macam mana? Jadikan dalam bentuk am. Jadi kita kata kosong sama dengan x kuasa 2 tolak 3x tambah 6 tolak 4. Okey, jadi cikgu suka kalau x kuasa 2 tu di sebelah kanan, cikgu biar dia di sebelah kanan. Jadi kosong sama dengan kosong atau kosong sama dengan sama je kan. Jadi kosong sama dengan, kita mudahkan lagi, tolak 3x tambah 2. Kita perlu faktorkan sama ada nak gunakan manual atau nak guna kalkulator. Tak masalah, jadi x kuasa 2 di sini, negatif 3x di sini, 2 di sini. 2 itu maksudnya 1 darab 2, tapi sebabkan ini negatif, kita letakkan kedua-dua di negatif, sebab negatif darab negatif ialah positif. Jadi x kuasa 2 ialah x darab x. Ini 1 darab 2, 2. Dan kemudian kita darabkan sini, x darab 1 ialah negatif x. Dan x darab negatif 2 ialah negatif 2. X. Jadi kita tambah dapat negatif 3x. Jadi pemfaktorannya adalah x tolak 1 dan x tolak 2 sama dengan 0. Dan kita selesaikan satu persatu. Kita kata x tolak 1 sama dengan 0. Jadi nilai x yang pertama ialah 1. Nilai x yang kedua ialah x tolak 2 sama dengan 0. Jadi x sama dengan 2. Jadi kita dapat x sama dengan 1 dan x sama dengan 2 apabila fungsi f sama dengan fungsi g. Jadi kalau kau memasukkan x sebagai 1 ni ke dalam sini, 3 darab 1 dapat 3 tambah 4 dapat 7. Tengok, kalau kau masukkan x sebagai 1, 1 kuasa 2 1 tambah 6 pun 7 juga. Dia kan nilai image tu sama. Dan begitu juga kalau kau masukkan x sebagai 2, bukan dapat 7 tapi akan dapat mak nilai yang sama. Okey, jadi masukkan x sebagai 2, 3 darab 2 ialah 6. 6 tambah 4, 10. Tengok, dapat 10 tak di sini? Jadi, 2 kuasa 2, 4 tambah 6 pun 10. Okey.
Seterusnya soalan B, iaitu FG sama dengan GF. FG sama dengan GF. FG apa dia? 3X kuasa 2. 3X kuasa 2 tambah 22 sama dengan 9X kuasa 2 tambah 24X tambah 22. Dalam keadaan ini, ni masih lagi persamaan kuadratik. Cikgu akan pindahkan semua dari sebelah kiri ke kanan. Jadi kita dapat 9X kuasa 2 tolak 3X kuasa 2 ialah 6X kuasa 2 dan 24X masih ada di situ. Dan kemudian 22 tolak 22 akan dapat kosong. Dalam kes ini, dalam bentuk yang macam ni, kita lagi senang. Kita boleh bahagi semua dengan 6 dahulu. Jadi kosong sama dengan X kuasa 2 tambah 4X. Dan yang ini tak perlu buat macam ni lagi. Kita boleh faktorkan saja nilai X dan X tambah 4. Dan kemudian kita kata X sama dengan kosong. Yang X ini sama dengan kosong. Dan X tambah 4 sama dengan kosong. Jadi X sama dengan negatif 4. Dalam keadaan FG sama dengan GF, nilai X yang akan mendapatkan jawapan yang sama ialah kosong dan negatif 4. Ada pengecualian tak? Okey, sebab kadang-kadang ada dalam bentuk ini dia beritahu kita di mana nilai yang dikendaki itu bukan kosong. Jadi kita buanglah kosong ni. Tapi dalam kes ini, kedua-dua nilai ini diterima.